Penganjuran Malam Kebudayaan Cina di Dewan Pavilion Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS pada Jumaat berlangsung meriah dengan kehadiran lebih 200 pelajar. Acara budaya bertemakan retro kelahiran semula iaitu Retro Renaissance menampilkan pelbagai persembahan menarik termasuk tarian klasik, tarian pelbagai budaya serta permainan alat tradisional Cina. Program kebudayaan itu menarik perhatian para pelajar dari latar belakang yang berbeza bagi menyaksikan sendiri sedikit sebanyak sejarah peradaban Cina yang ditampilkan menerusi persembahan seni. Menerusi pengerusi program Yip Xiao Tong, acara terbabit merupakan salah satu platform orang ramai memahami budaya masyarakat Cina. Ia sekaligus mampu mengeratkan ikatan dalam kalangan pelajar-pelajar UNIMAS menerusi perkongsian budaya ini. Acara ini dilihat selari dengan temanya iaitu Retro Renaissance, menandakan jawatan kuasa memahami bahawa budaya masa lalu banyak membimbing ke arah masa depan. Usaha tersebut bukan saja untuk mengetengahkan budaya Cina, malah menjadi platform selaku penerus budaya yang mempunyai kuasa dan tanggungjawab mengeratkan budaya di Malaysia. Firstly, I would like to deliver my most sincere appreciation to all participants, performers and committee members. Without all of you, we could not make this happen. In the digital world, the inheritance of cultures has gravely impacted. So our primary mission is to promote rich Malaysian culture and enhance university students' understanding for our local heritage. We are dedicated to preserving our traditions and ensuring that Chinese culture continues to inspire people. Katanya warisan budaya adalah penting kerana perkara itu menjadi masyarakat di Malaysia sangat unik dalam kepelbagaian. Terdahulu, persembahan dilaksanakan oleh para belia masyarakat tempatan dengan mempamerkan ekspresi budaya masyarakat pelbagai, tradisional tempatan dan global.